nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently it could build and build until you. Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Selamat pagi, salam sejahtera. Tiba-tiba Sanusi tampil memberitahu satu perkara yang pada saya ini hanya alasan semata-mata. Dan lebih baik Sanusi jaga lapas, jangan jaga ahli parlimen daripada bersatu. Tak payah nak sibuk-sibuk daripada bersatu. Kalau PAS, ahli parlimen PAS tidak mahu peruntukan, tidak mahu kawasan yang ditabir oleh PAS itu dapat peruntukan, tidak dapat maju kerana tiada peruntukan, biar pi ke hampa lah. Biar pi ke hampa, hampa tak mau nak peruntukan, tak apa. Tapi jangan kacau kalau ada ahli parlimen daripada bersatu yang nak kawasan mereka maju, yang mau kawasan mereka dapat peruntukan daripada kerajaan. Depa buat lagu tu sebab depa nak peruntukan untuk kemajuan tempat sendiri, tempat yang mereka tabir, mereka mau maju. Kalau PAS, kalau Sanusi tidak perlu, biar pikir hang lah. Hang tak mau, hang tak apa. Hang nak tempat seperti yang ditabir oleh PAS yang ketinggalan, tak apa, biar pikir hang. Tapi kalau nak pujuk supaya ada ahli daripada bersatu, jangan, itu bukan hal kamu. Kerana mereka buat keputusan atas dasar sayang kepada rakyat, bukan sayang kepada parti. Kalau kamu nak rakyat di tempat kamu susah, biar pi kat hang. Sampai Sanusi kata begini ya, di BH Online. Ada broker di sebalik tindakan wakil rakyat PN Sokong Anwar, kata Sanusi. Broker apanya? Ini jangan-jangan, janganlah buat tuduhan melulu. Jangan tuduhan buat melulu. Kalau ada, buktikan. Pengarah Pilihan Raya Perikatan Nasional PAS Pusat, Datuk Seri Muhammad Sanusi Matno, mendakwa ada dalang bahawa menjadi broker politik sehingga beberapa ahli parlimen bersatu bertindak menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau mendakwa antara tindakan broker itu memerangkap ahli parlimen PN yang terdesak mendapatkan peruntukan bagi kawasan masing-masing, bagi kawasan masing-masing, sehingga terpaksa menyokong Anwar Ibrahim untuk terus berkuasa. Apa tindakan daripada broker ni? Kamu boleh buktikan siapa broker ni? Sudah timbalan menteri undang-undang dan reformasi institusi memberikan green light. Kalau adalah yang bersifat seperti rasuah yang ditawarkan untuk sokong Anwar, dia sendiri beri green light bagi buat laporan kepada SPRM. Kalau ada jenis broker-broker macam begini, seolah-olah memang ada rasuah. Jadi pergilah buat laporan dengan SPRM, jangan cakap saja. Tapi untuk menghalang ahli parlimen daripada bersatu untuk dapatkan peruntukan untuk rakyat, jangan kacau diorang, biar pi kat diorang. Jangan kacau. Kamu jaga PAS sudahlah, jangan jaga bersatu. Katanya menjadi tugas broker berkenaan mendekati wakil rakyat yang disasarkan dan menawarkan habuan supaya mereka boleh beralih sokongan. Katanya, saya rasa puncak utama ialah tidak wujud peruntukan untuk berkhidmat di kawasan masing-masing. Itu saja. Mungkin itu cara mereka untuk memerangkap ahli parlimen pembangkang supaya menyokong Perdana Menteri. Nah, sudah pun Sabudin Husin cakap, memang ini bukan cerita dongeng. Ada kan katanya, wah yang ini yang saya tak setuju nih. Bila mana dilaporkan
ada pula Sanusi seolah-olah menyamakan apa yang tindakan daripada yang terjadi sekarang ini. Tindakan yang terjadi sekarang ini dia samakan pula keadaannya di Gaza, di Palestine. Saya tak setujulah. Dia kata adakan teknik potongan bekalan air, bekalan retrik, bekalan ubat-ubatan, mengebom hospital. Ini dilakukan supaya rakyat di Gaza menyerah diri, itu saja. Kemudian dia kata ini strategi yang sama. Kalau saya sebut keras sangat, tapi itulah caranya, katanya. Kenakan segatan supaya mereka berputus asa. Ada tiga daripada mereka sekarang, bukan tiga, ada empat. Ada tiga daripada mereka, ahli PN, yang telah menyerah diri. Dia terperangkap dengan strategi mereka yang sama, katanya. Saya tidak setuju untuk disamakan ini dengan apa yang berlaku di Palestina. Ini tak boleh lah. Beliau berkata demikian sebagai mengulas tindakan ahli parlimen Guam Musang yang baru saja pun menyokong Perdana Menteri. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya tidak setujulah untuk Sanusi menghalang ahli parlimen untuk memberikan sokongan pada Anwar untuk mendapatkan kebaikan bagi rakyat. Jadi kalau tidak puas hati, biarlah, biar PAS. Kalau tidak mau, tidak apa, tidak masalah. Tapi daripada bersatu, jangan, lebih baik jangan busy body lah, jangan busy body. Kerana kalau mereka mahu semua rakyat di bawah pentadbiran Bersatu Maju, itu bagus. Kalau PAS tidak mau dan sanggup untuk merana selama 5 tahun kerana tiada peruntukan, sanggup jadi Rembo, kata si Sanusi. Sebab dia kata, saya sendiri alami pada tahun 2008, saya melepasinya tanpa sebarang bayaran. Ketika itu saya wakil rakyat, saya jaga wakil rakyat yang didekati. Lompat dua tinggal tiga, selepas didatangi broker politik. Akan ada cubaan, dugaan dan cabaran dicekik kena jadi Rambo, katanya. Ada sepanjang hayat prokeni, saya biasa hadapi dan berjaya lepasi tanpa dibayar. Itu antara proses broker politik buat kerja. Saya hadapinya dengan tenang dan alhamdulillah kerajaan PAS ketika itu tidak terbalik. Itulah pengalaman saya berdepan dengan broker politik, katanya. Jadi senang sajalah. Kalau tidak mau ambil, tidak mau berbincang tentang peruntukan, kalau PAS tidak mau, tak apa, biar pihak PAS. Tapi kalau daripada bersatu, jangan sibuk-sibuk hal orang, biar pihak depa. Depa nak rakyat di bawah pentadbiran depa tu dapat kemajuan yang sepatutnya. Okay, so denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Hari ini hari yang pasti diberkati oleh Tuhan. Syukur puji Tuhan, kita masih hidup di dunia ini. Syukur kepada Tuhan. Kita jumpa lagi. Bye-bye.